Assalamualaikum dan salam sejahtera, dan salam sejahtera. Uh, Untuk uh, sesi pada malam ini uh, Seperti yang kita janjikan Kita akan bincang uh, sikit lagi untuk subtopik Cepat tu Bagaimana mula minggu uh, depan uh, saya akan tengok ataupun masuk untuk a uh, kita tak akan bincang uh, chapter 3. Saya rasa saya akan pergi kepada satu chapter yang antara chapter yang banyak uh, pember, apa pemberatan markah nanti ya untuk final nanti sangat a uh, sangat chapter wave ya. Nanti uh, saya akan bagi tahu ya. Cuma untuk sesi pada malam ini uh, kita akan habiskan uh, chapter 2 dan penting juga untuk sesi pada malam ni kerana dalam exams soalan berkaitan dengan apa yang kita nak bincang pada sesi malam ni antara yang banyak di soal dalam exam dan merupakan markah yang agak tinggi akan diberikan jadi pelajar mahu tidak mahu kena faham dan kena jelas untuk menyelesaikan soalan berkaitan dengan chapter tu ini ya untuk uh, sebelum tu juga, untuk besok, uh, untuk kelas besok, okay, saya akan bagi sedikit tugasan nanti. ya eh. Untuk kelas yang ada kelas besok, saya akan bagi tugasan. Tugasan itu adalah berkaitan dengan apa yang kita bincang pada malam ini. So, jadi pada malam ini, uh, kita buat revision dan besok saya akan bagi tugasan untuk kamu selesaikan dan kamu biasalah akan kena hantar um, uh, selepas selesai Uh, kamu siapkan tugasan tersebut eh yang itu yang besok. Jadi pada malam ini uh, kita akan mulakan uh, sesi pada malam ini akan uh, saya akan uh, dapatkan dulu di uh, apa share screen berkaitan dengan topik ataupun uh, apa yang kita akan tengok pada malam ini. So okey. Uh, this is chapter 2. Eh? So chapter 2 is a uh, kinematic linear motion. Okay. sebelum tu uh, saya nak tengok juga uh, berkaitan dengan apa uh, uh, syllabus ataupun curriculum specification seperti, seperti yang saya selalu cakapkan. Kalau kita nak buat revision, okay, kita fokus kepada uh, curriculum specification yang mana uh, smart revision You can do smart revision if you uh, look at the uh, curriculum specification. The yeah, mana curriculum specification itu dia menjelaskan the topic, uh, the topic and the objective. So if you look at the objective, mean the question in the final exam uh, must refer to the uh, objective uh, Uh, at the, ataupun ditulis dekat uh, curriculum specification. Okey, sekali lagi kalau kita tengok kat sini ya. Uh, untuk chapter 2 kalau dari segi markah memang banyak almost 10 markah ya untuk final nanti. Okey, kinematic linear motion ini kita dah bincang hari tu. So malam ni kita akan tengok sed, uh, berkenaan dengan sub topik 2.2 and 2.3 ya, uniform accelerated motion. Apply, so we have a three uh, formula or equation, linear motion equation, and the last is projectile motion. Okay, so this is a curriculum specification. So if you look at the curriculum specification, uh, uniform um, accelerated motion apply equation. Yeah. Right, okay. Okay, so uniform accelerated motion. Okay, apply equation of motion. So this is the equation of motion. So bukan perkara baru saya rasa. Okay, biasa kita sudah apa uh, jumpa persamaan ini. Sepatutnya pelajar tu uh, kalau kita tanya, what is the linear motion equation? Uh, bukannya kamu terpaksa apa? Buka buku, buka nota, tengok balik. Sepatutnya benda ni sudah ada dalam kepala kamu lah. Walaupun dalam exam nanti, uh, rumus ni akan diberi. Tapi lebih senang kita boleh. Boleh apa? Kita hafal lah eh. v is equal to U plus 80 SUT ni. Jadi, if you look at the curriculum specification, The student must know ataupun apply. Kamu perlu tahu untuk guna rumus-rumus ni. Ini objective. So dalam exam nanti dia akan tanya lah. Dia akan bagi situasi soalan and the question ask you to calculate let's like, say uh, velocity ke acceleration ke time taken. Uh, depend the uh, formula or equation. So meaning you must choose the best equation from the three equation here. To find ataupun nak mencari penyelesaian ataupun jawapan terhadap soalan yang diberi. So, this is apply. Maksudnya kamu perlu tahu. Ya, ini saya biasa akan ditanya. I confirm akan masuk nanti. Okay. So, kena jelas. And the next is, uh, Projectile motion. Ah, ini lagi penting. So, dalam exam, uh, kalau kamu tengok, ya, pasir, uh, setengah soalan itu dia keluar yang Uh, dia tak keluar yang ini Dia keluar cuma projectile So mungkin soalan tu panjang sedikit lah Tetapi kalau saya ingat dalam last year dia keluar dua Dua soalan eh Projectile satu and uh, linear motion satu Actually kalau kita tengok ya uh, Nanti kalau kita bincang soalan bincang ni Kita boleh gabungkan sekali eh Benda ni sama Actually kita cuma ada tiga persamaan ni saja Untuk linear motion and untuk projectile motion Cuma dia bergantung kepada situasi mengapa rumus ni kita boleh ubah kepada this is not the new formula but nanti kita akan bincang nanti lah eh, projectile motion how we can use the three equation here to find or to apa find the solution for projectile motion so this is the curriculum specification so kamu kena tahu yang ni lah jadi kalau dah nak, nak belajar tajuk nanti tak perlulah belajar untuk kamu baca nota panjang-panjang because soalan yang akan tanya nanti adalah apply uniform equation. Jadi kamu nak tengok atau membuat revision guna ni lah tiga rumus ni. Cari soalan-soalan pasir ke soalan tutorial tengok balik penggunaan ini. sama juga kalau kamu tengok projectile motion describe projectile motion launch at angle theta as well as special case theta is equal to zero is equal to free form. Nah, ha, nanti kita akan bincang nanti apa maksud dia. Right? Ha, maksudnya kat situ, okay, untuk projektile kamu kena tahu describe. So, maksudnya kamu kena tahu bezalah. Uh, this is, uh, let's say, this is linear motion. Eh? Straight line, let's say the ball move in, on the floor with the velocity V. Okay, we have the straight line. And we have another object. Uh, case release from the rest to downward. So, this is a uh, free fall okay free fall and we have object okay launch to horizontal ataupun in between y and x axis and start moving to upward and at the maximum height after that start moving downward and go back to the ground surface so this is a projectile motion. So meaning here, for the subtopic 2.3, you must know how to differentiate three type of motion. This is linear motion. This is a free fall motion. Actually, free fall is is looks like the projectile, but nanti kita saya akan cerita dalam terbincang nanti. Because free fall to berlaku bila theta is equal to 90. So here we have a theta But if the theta is equal to 90, ha, maksudnya inilah. Maksudnya theta tu, dia berada pada degree dia adalah 90 degree. So, maksudnya kat sini lah, this is x-axis and this is y-axis. Okay, cuma kalau kita tengok dalam syllabus, syllabus itu cakap apa dia? Pelajar perlu tahu describe. Kalau ha, describe, kamu kena tahulah paling-paling basic pun. You must know how to differentiate between three type of motion projectile free fall linear tapi ketiga-tiga uh, situasi ini sebenarnya dia gunakan tiga rumus ni saja ada pelajar yang kata untuk rumus untuk yang linear kita pakai yang ni untuk yang free fall kita pakai rumus yang lain untuk yang projectile kita ada rumus dia special sebenarnya kita cuma pakai rumus ni saja nanti saya lepas ni saya akan ringkaskan ya Yeah, jadi kamu tidak perlu tahu tidak perlu hafal meaning here ini kamu dah ada tiga formula ini kamu dah ada tiga ini pun kamu dah tiga meaning you have a nine equation bukan ya yeah, just tiga ni saja cuma rumus ni akan berubah mengikut kepada situasi soalan kalau situasi soalan itu linear you just focus or use the linear equation kalau free fall projectile nanti depan ni kita akan bincang bagaimana rumus ni boleh berubah right jadi uh, yang keduanya adalah kalau kamu tengok curriculum specification soft problem. Ini yang penting. So dalam exam ini yang banyak. Jadi kamu perlu tahu bezakan tiga, jenis, tiga jenis uh, situasi ini. Pro, uh, linear, prefold and projectile. And the next you must know how to solve the problem. How to solve the problem? Yes we can refer to the three equation here but we must uh, ada sedikit uh, perubahan yang berlaku nanti kita akan bincang nanti sekejap lagi Okay class so this is uh, how you can uh, use the curriculum or uh, curriculum specification to do the smart revision ha, jadi kalau kita ringkaskan untuk chapter ni kamu perlu tahu tiga rumus ni dan apply dia macam nak guna and the next you must know to differentiate between three type of motion we have a, a linear we have a free fall we have a projectile and also you must know how to solve a problem by using the three equation here depend the situation given by the question okay ini itu yang kita nak tengok pada malam ni so this is the curriculum specification Okay now we go back to the uh, lecture note. Okay this is a lecture note. A lecture note ini saya ringkaskan daripada lecture note asal ya because we focus on the uh, smart revision focus on the question will ask you in the final exam. Okay bukannya orang kata baca seperti kamu belajar awal-awal dulu. No itu kamu belajar untuk kata kefahaman isi pembelajaran. Ini fokus on the exam. So the first Okay, as I said, if you look at the curriculum specification, students must know three equation. ha? Huh? so tiga persamaan ini saya rasa bukan benda uh, yang baru. Okay, benda ni sudah kita, sudah sepatutnya sudah kata sudah ada dalam kepala kamu bila-bila masa saja boleh kita pakai. Okay, so first is v is equal to u plus at. And the second V square U square plus 2 AS. And the third equation is S is equal U T plus half A T square. Okay, jadi dalam persamaan sini, okay sebenarnya untuk persamaan sini dia hanya valid. Dia hanya sah untuk acceleration ataupun A itu adalah constant. Saya takut nanti dia keluar dalam soalan objektif ya. Adakah persamaan ini dia boleh digunakan untuk A yang tidak constant? Tidak boleh. Tiga persamaan ini, kalau kita ada satu jasad, dia bergerak pada A yang constant, acceleration yang tetap, barulah kita boleh pakai tiga persamaan ini. Ataupun sah, valid untuk kita pakai. Tapi kalau dia tidak, A itu tidak constant, persamaan ini kita tak boleh pakai. Eh? Ha, itu ciri yang pertama. Ataupun kalau setengah-setengah buku tu dia katakan linear motion equation ini dia merujuk kepada uh, situasi ataupun soalan ataupun dipanggil sebagai uniform acceleration constant acceleration okay maksudnya a kat sini lah ni acceleration kat sini adalah constant tetap tidak berubah okay so v v is a final velocity V yes, V final velocity ini saya ulang balik ya yes, sepatutnya kamu sudah tahu lah final velocity U ya yeah, U also velocity but this is initial velocity right A A is a acceleration ingat sebenarnya yang memberi kesan besar kepada tiga persamaan ini I main dia adalah acceleration dia mesti adalah constant. Dia tidak boleh pakai rumus ini untuk A yang tidak acceleration, tidak constant. Okay, V, U, A, N, T. T is a time. Masa. Okay, we have another here. Item or variable. S. Setengah-setengah buku tu dia pakai D, dia pakai S. Eh? This is a displacement. Jarak ataupun sesaran. Okay. Okay. Jadi janganlah ada pelajar lagi masih lagi yang keliru bila masa kita nak rujuk V, bila masa kita nak rujuk U, okay, acceleration, time T and displacement S. Okay, semua nilai-nilai sini mesti kalau kita pakai rumus sini, ya, eh, tiga rumus ini mesti merujuk kepada SI unit, standard internet, standard unit. So, velocity is a meter per second also initial velocity acceleration meter per second square time yes seperti biasa second and displacement unit is a meter Okay, dalam exam dia sengaja bagi unit-unit itu bukan dalam SI unit contohnya dia bagi velocity of the car or velocity of the object let's say 300 kilometer per hours dia sengaja bagi. Tapi bila kita nak guna persamaan sini, okay, kamu kena tukar the unit here, ah uh, kilometer per hour to the yeah, meter per second. Sama juga dengan katalah dia tak bagi dalam unit second time, dia bagi dalam unit hour ataupun minute. Ah, uh, so make sure you must know how to convert from minute to the second because one minute is 60. 60 second yeah okay? so this is kilo so make sure how to know to convert kilometer to the meter one kilometer is thousand meter eh? displacement also maybe in the equation the question give you the value of displacement in centimeter so make sure before use the equation here okay we have a standard unit si unit eh? meter per second meter per second square second and meter right? So this is uh, apa pengenalan ya. Eh? Saya rasa benda ni bukan benda yang baru. So yes, ulang balik cuma nak kata refresh balik lah. Okay. So jadi sebenarnya untuk yang bahagian pertama untuk rumus ni kita tak perlu apa, kita tidak ada bincang yang panjang lebar. First persamaan sini, tiga persamaan ni because curriculum specification ataupun dalam exam nanti dia cuma tanya kamu how to apply three equation here. So how to apply the que the question we give you the situation? Ah, contohnya, kita tengok satu kalau kat sini ya. Ah okay, this is the sample lah. Ya. Saya ini saya ambil contoh satu contoh soalan ya. Ah, uh, this is ini the past year question. I'm not sure this is a uh, 2017, 16, 18 ya. Not sure. So ini salah satu contoh. Because the the curriculum specification just uh, write on the curriculum specification objective is you must know how to apply three equation so kita pakai sajalah but tak semestinya tiga-tiga ni pakai mungkin salah satu saja so if you get the uh, uh, situation given by the question Okay, the driver travelling 100 km per hour. Ha, macam saya katakan tadi, soalan tu dia sengaja bagi apa uh, unit is kilometer per hour. So, hati-hatilah. Okay. A driver traveling 100 kilometer per hour in the straight road suddenly see a car 32 meter ahead. So, let's say we have jadi kalau dalam soalan exam tu kalau dia bagi raja so kita boleh nampak. Saya rasa lebih selamat lah pelajar. So, this is direction of the car. And dalam perjalanan itu dia melihat seekor kerbau. So saya cuba lukis seekor kerbau. Harap-harap macam kerbau lah. Wah, jadi macam kucing, macam harimau pula. Tidak apa, yang penting kaki dia empat and dia ada ekor. And kerbau sini sedang jeling kepada orang dalam kereta ni. Okay, kelas. So, seperti biasa, kalau kita melihat uh, haiwan di depan, kita akan dia kata immediately apply brake. Kita akan tekan brake. So his braking deceleration is 6 meter per second square. Calculate. Apa dia tanya? Di bawah ni. Ya. Eh? Okay, speed uh, speed of the ya, eh? saya ambil dulu sini. Speed when the car hit when the car hits the kau, Okay. Hmm. Okay kalau kita tengok kat sini. Tulang balik eh. Ya. Okay. So jadi kat sini kalau kita tengok ada uh, haiwan ataupun uh, apa, apa tadi lembu kan eh? uh, kereta ni bergerak. So kereta ni bergerak pada hundred kilometer per hours. Okay dan dia melihat seekor kerbau pada jarak di depan dia itu 32 meter. Okay, kalau kamu tengok kat sini, ya, soalan, ok, sebelah juga. Kan? Uh, okay. Dia bagi lah unit kilometer per okay, kilometer per hours. Ini bukan SI unit. Yang ini SI unit. Dia sengaja bagi bercampur-campur. Eh. And breaking this, uh, he's his breaking the, uh, the acceleration 6 meter per second. So kita kena tahu we have uh, acceleration look at the acceleration eh acceleration and we have deceleration so kalau acceleration or accelerate we have the positive okay pecutan meningkat dia semakin laju kalau deceleration ya yeah, so dia berkurangan halaju ataupun halaju acceleration dia bernilai negatif so here 6 meter per second here is refer to the a here is a six meter per second, you must have a negative sign. Ah ini yang kata yang hidden. Kena masukkan negatif kat sini. Kerana dia deceleration. Dalam soalan dia tak cerita negatif tapi dia kata deceleration. So dalam soalan tu seumpama so, dia macam nak mengelirukan pelajar yang ni lah selain daripada unit velocity ni adalah unit bukan SI unit. So the question ask you calculate apa? Uh, apa tadi dia kata? Kereta ni walaupun dia break, tapi dia kata dia langgar juga dia punya lembu tersebut. Jadi, kita tahu jarak di antara kereta dengan lembu ni adalah 32 meter. So, here we have a, a velocity. So, velocity kita ada dua tadi kan. Initial and final. Tetapi, bila dia sudah melanggar lembu maksudnya, because the question ask you to calculate dah, um, Uh, speed ataupun laju, laju kereta when the car hit the car out. so kalau kita tengok kat sini okay. dia bergerak maksudnya kat sini 100km per hour ni merujuk kepada initial lah so bila dia langgar lembu, ayam ni kita nak cari, contohnya kan tetapi dalam proses ni berlaku pada jarak berapa? 32m dan satu lagi maklumat dia tekan brake daripada 100 km per hour ni mungkin akan perlahan berlaku di acceleration sebanyak berapa? Negative 6 meter per second square. So this is the information come from the situation uh, given by the question. Okay, kalau yang kamu tengok yang yang ada kat sini 100, 32 and 6. 100, 32, 6. Cuma yang hidden kat situ adalah negatif saja. So pelajar hati-hatilah. Jadi soalan tanya berapa nilai V? So kita tengoklah tiga persamaan sini. Yang mana yang sesuai? Because dia nak cari velocity or the speed with, uh, with uh, just apa uh, masa kereta tu melanggar lembu. So logiknya persamaan ini tidak bolehlah. Dia tak ada velocity kan final. So consider yang dua ni lah. Okay lah dua kat sini. Tapi dalam kat sini dia ada bagi uh, apa? Dia ada bagi uh, displacement s kan? Ah uh, jadi, yang ni dia ada bagi dia tak bagi time t. Proses pelanggaran itu automatik tak lengkap lah. So sesuai kita guna persamaan ke dua. Jadi kita gunakan persamaan ke kita gunakan persamaan ke uh, apa? Kedua lah untuk soalan sini, right nah, jadi, kita guna the second equation here is a V square uh, U square plus 2 A S so, all the item here the U, are. okay, you ingat ya, yeah, sini dia pakai 100 kilometer per hour so, you must convert to the meter per second. Ha, tapi kalau macam saya, saya senang saja saya, because ini bukan dalam exam eh. Tapi kamu kena tahu lah. So, saya because kalau dalam exam, just go to the Google, you can direct convert. Tapi dalam exam, ingat kamu tak boleh pakai Google, kamu tak boleh pakai telefon kan. Uh, if you convert here, okay, use the Google. ni saya ringkaskan ya saja ya. Eh. So this is, is equal to 27.8. So here is a square acceleration negative negative you must use a negative sign here and displacement the process happened at the distance or displacement 32 meter and no need to comment because this is a meter uh, already in the si unit so you can use the calculator here k okay, 27.8 square plus 2 times 9 minus 6 times 32. And we have the v square and square root 2. This is, is equal to 19.7 uh, 19 meter per second. So this is the, the speed ataupun laju itu semasa kereta tu melanggar uh, lembu ataupun kerbau ataupun jasad di depan dia. Huh? So sekali lagi kalau kamu tengok, uh, dia menepati lah apa yang di bagi tahu dekat curriculum specification pelajar perlu tahu how to apply three equation here so kamu kena cari the best one here to find the solution uh, given by the question kalau so, soalan ni is question yang kedua lah so dapatlah markah dia and it's simple tapi boleh tengoklah soalan-soalan yang lepas ya dalam latihan berbagai-bagai jenis dia tanyalah okey yang penting dia tidak berlari daripada guna tiga persamaan ni. Okay, so selesai untuk linear motion saya rasa. Saya nak pergi seterusnya yang agak panjang sedikit kalau kita tengok adalah uh, this is uh, uh, kita pergi kepada uh, bahagian kedua tadi saya katakan we have three type of motion, linear motion, free fall and projectile. Okay, sebenarnya kita guna rumus yang sama. Okay, kalau yang situation yang pertama ni The first situation is object moving the straight line. So, you can use the three equation here. And so, what happen if the object start, uh, apa, satu objek itu, dia tak bergerak lurus, tetapi kita jatuhkan ke bawah. Or free fall, dia jatuh bebas. Eh? Free falling body. Eh? Jatuh ke bawah. Okay? Ataupun jasad itu bergerak juga, tapi bukan linear, tapi dia bergerak secara projectile. Ah, yang ni yang agak complicated, especially for the projectile. But still, we can uh, use the three equation here. So before we use the three equation here, okay, saya nak rujuk kepada situasi. Okay, satu jasad. This is linear, linear. Kalau dia bergerak linear dengan halaju uh, v ataupun u, uh, let's like say 3 meter per second, so the object still consistent moving Uh, sampai bila-bila lah. Okay, tiba-tiba di hujung katalah di atas meja itu, tiba-tiba ada, okay, bola itu akan mula jatuh ke bawah. Okay, start moving uh, to downward. Nah, di sini telah jatuh bebas. Kita tak boleh consider dia sudah sebagai linear motion. That's why kat sini wujud kepada free fall motion. Ataupun jasa ini berada kat sini, okay, kita lepaskan dia jatuh ke bawah. Okay, bila dia jatuh ke bawah, dia akan dipecutkan oleh graviti G yang kamu dah tahu 9.81 meter per second square. Apa saja jasad, bila kita lepaskan di udara, kamu tak kamu tak tolak dia, dia just release from the rest. Eh? Katalah ni tangan kamu, kamu lepaskan, dia bergerak ke bawah. So dia akan di Pengaruhi oleh gravity G Influen by gravity G And gravity G ni adalah Acceleration Meter per second kan Acceleration Acceleration tu apa? Dia memecut Kalau memecut dia semakin laju Jadi sebenarnya bila satu jasad Kalau kita lepaskan semakin ke bawah Sebenarnya dia semakin Laju Acceleration Dia dipecutkan Maksudnya Kalau paras ini Dia katalah sepuluh Mungkin di paras, dia boleh mencapai 100 meter per saat. Dia punya speed dia tu because dia dipecutkan. Okay. Sama juga kalau jasad ini kita tak lepaskan tapi kita tolak dia naik ke atas sampai di maksimum and dia jatuh ke bawah. Macam ni. Okay. So this is projectile motion. Sama juga pada masa ni dia akan dipengaruhi oleh gravity G And sebelum dia mencecah permukaan tanah pun dia akan mempengaruhi jawat TG. Masa kat sini pun dia dipengaruhi oleh graviti G. Okay, nanti kita akan tengok raja. Okay. Yang penting kat sini untuk free fall dengan projectile ini kita ada perkaitan dengan G. Yang kita tahu G itu adalah 9.81 yang mana dia merujuk kepada acceleration. Constant acceleration. Jadi sama juga oleh kerana untuk free fall and projectile motion, kita merujuk kepada constant a. Tapi constant a untuk projectile dengan free fall ni special. Dia sudah tetap tak berubah 9.81 meter per second square, right? Dan arahnya sentiasa lurus ke bawah, kan? Apa sahaja kalau kita lepaskan, dia tidak bergerak ke kiri, dia tidak bergerak ke kanan, dia tidak bergerak ke atas, dia bergerak ke bawah. So, arahnya kita boleh katakan sebagai hanya bergerak pada arah paksi Y ataupun vertical. Jadi, apa yang berlaku kat sini untuk persamaan linear motion equation ini, kita kena ubah dia, Kita sama juga, kita cuma, uh, ok, yang ni ada beberapa kaedah lah, ada setengah-setengah pelajar tu, uh, bergantulah kepada nota ataupun syarah yang mengajar dia. Ok, kalau macam di peringkat saya sendiri, senang saja rumus ni, semua juga, V, V tak berubah, is equal to U sama. Cuma kita ubah A sahaja, tapi positif ni saya tukar jadi negatif. A tu because kita dah declare tadi, G tu merujuk kepada A. Kita tukar jadi A tu kepada G and kekal T. So sama juga yang ini. V square U square minus 2 eh. 2gs s is equal to ut minus half g eh ut half u s is equal to T half at square at square silap sini as ni at square half at square okey so tiga persamaan ini jadi sebenarnya persamaan ini adalah sama cuma kita ubah apa kita positif kita tukar negatif ini tukar menjadi G tapi ada pelajar yang tanya sebelum ini dia kata lain dia punya dalam buku ya betul tapi ini kalau peringkat saya kalau dengan pelajar saya rujuk kepada yang inilah okey tetap ha, buat declaration yang macam ni nanti bila kita tengok contoh penyelesaian nanti dia lebih jelas lah okey so ini persamaan because dalam soalan tu kata untuk bahagian projekta kamu kena bezakan ha, ni okay, linear Pre-fall dengan projectile. Yang kedua kamu perlu tahu guna tiga persamaan ni. Apply. Okay macam mana kita tengok? Okay kita tengok yang seterusnya ya. Slide. Kita dah tahu persamaan. Okay. Sebenarnya untuk yang pre-fall dengan projectile ni especially for projectile kita akan guna sekali lagi bila kamu tengok rajah ni saya rasa kita tengok balik lah. Okay kalau kita ada vector V vector V ni in between y and x exist so meaning vector v here you can resolve to the x ataupun vx or you can resolve to the y vy ataupun vy kat sini okay sekali lagi kita kena faham kena jelaskan okay kena settle yang ni dulu tapi benda ni sangat kamu sudah mahir ya. so tak ada masalah lah right Okey, untuk pre-fold dengan projectile, saya nak pergi kepada ni dulu ya. Okey, yang free fall. Okey, tengok rajah ni eh. Bila kamu tengok rajah ni, sebenarnya okey, bincangkan apa yang saya sudah jelaskan tadi. So, kalau kamu tengok kat sini, ni kalau satu jasad itu dia bergerak linear saja. Ini katelah bergerak lurus eh, lurus saja. Ini yang merujuk kepada linear motion. Kalau yang ini dia bergerak terus jatuh ke bawah. Ini kita panggil sebagai free fall. Okey, jatuh bebas. Kalau yang ni, ini macam projectile ataupun half projectile. Okey, kalau full projectile dia macam ni lah. Okey, daripada bawah naik dan turun balik. So, kita perlu bezakan ini. Eh. That's why dalam syllabus tu kamu kena bezakan tiga keadaan ini. Okey. So, balik kepada yang atas. Okey. Kat sini saya dah jelaskan ya. Untuk uh, projectile pre-fall ini, especially free fall dan projectile ni. Okey, sebenarnya saya nak ah, ni saya nak bagi tahu ya. Apa bezanya free fall dengan projectile? Okey, kalau free fall, kalau kita tengok nota tu, eh? free fall atau free free, uh, free body eh. Uh, free falling body. Sebenarnya jasad ini kalau kita lontarkan dia pada satu angle, katalah angle theta, ini dia adalah kita panggil sebagai proyektil. Dia naik and the next dia turun ke bawah. So this is free fall. Tapi kalau kita tingkatkan dia punya tita kita kat sini. Tita ni saya besarkan katalah sini sikit. Ya sama juga dia akan naik projectile dan jatuh ke bawah. Tapi kalau tita ni saya pakai strike ataupun tita ni dia punya angle dia adalah 90 degree. Supaya so, kalau kita ada satu bola saya lontar ke atas. Sampai di atas dia akan jatuh balik. Ha, ini adalah merujuk kepada free fall ha, jat, Kita lontar dia jatuh balik Ini bila berlaku bila Angle kat sini Di antara paksi Y dan paksi X tu adalah 90 degree So itu sahaja yang membezakan lah Ataupun free fall ni dia senang eh Dia cuma merujuk kepada Paksi Y sahaja Okay Y axis Okay Tapi kalau projectile ha, Projectile ada sedikit tambahan dia iaitu apa dia? Dia in between adalah V, Y and X exist. Ayat ha, yang tu kamu kena resolve kepada X, kena resolve kepada Y. Nanti sekali kita tengok. So yang yang projectan ni lah yang tambah sikit lah dia punya uh, kesukaran pelajar bila nak menjawab nanti. Eh. Okay. So untuk menyelesaikan uh, dalam exam, eh, saya senaraikan kat sini lima benda yang Biasanya di soal eh? ha, Biasanya time of flight Maksudnya kalau jasad itu bergerak Dia nak turun, naik, dia turun balik Berapakah masa yang diambil Untuk dia naik dan turun Maximum height Contohnya daripada bawah ni Katalah kalau free fall dia naik ke atas Berapa Ketinggian dia boleh tanya Time taken to reach Daripada bawah ni dia naik ke atas Berapakah masa diambil Horizontal range, kalau dia projectile kita boleh cari jarak ni berapa ataupun biasa disimbolkan sebagai R range. Kita boleh cari jarak ni berapa. And nombor lima adalah velocity. Velocity ni adalah katakanlah jasad ini, nanti kita tengok nanti ya. Eh. Jasad ini sebelum dia sampai ke bawah ni dia ada V. Macam mana nak cari V? Kita perlu ada Vx, kita perlu ada Vy. Iaitu V kat sini adalah square root 2 V x square v y square. Jadi dalam, dalam sepuluh ni kita dah bincang panjang lebar lah Bukan dengan yang ni eh, masa uh, kita bincang chapter 2 ya eh, awal semester dulu. Ada ah, adalah lima benda. Okey, kalau kita tengok pasal. Tapi kalau kita nak ring, nak detailkan lagi sebenarnya bukan lima. Yang paling popular adalah tiga sahaja. Tak semestinya tiga ni ya, eh. tapi kalau kamu tengok soalan pasal at least tiga benda ni kamu perlu tahu kerana bila tahu tiga benda ni boleh cari yang dua lagi tu. Ah, ha? Okay, ini adalah satu contoh projectile motion. Projectile motion. So dia pertama pada posisi ni. Pasal dia naik kepada dua. Dia pergi kepada kedudukan ketiga. Kedudukan keempat. Kedudukan kelima. Kedudukan keenam. Kedudukan ketujuh. So tengok ya. Yang pertama. Kalau kamu tengok kat sini adalah dia punya uh, dia punya arrow. Okay. Saya tak nak memanjang lebar. Kalau kamu tengok kat sini ya penerangan itu saya tak nak menjaga penerangan kamu tengok arrow yang yang ni yang arah X horizontal ni. Kita dapati arrow dia tu sentiasa sama panjang arah X eh, ya, Arah X sebenarnya kalau gerakkan projectile ini katalah V ya okay V katakanlah saya resolve V ni kepada arah X. Ini arah X. VX saya resolve kepada Y sini adalah VY Jaraknya ni V ni sentiasa sama. So arah VX tidak dipengaruhi oleh acceleration. Ingat ya, gravity G. Gravity G hanya arah Y sahaja. Jadi VX ini sentiasa constant. We add kat sini, we add kat sini, we add kat mana-mana tempat sehingga dia mencecah tanah pun VX tu adalah constant sama. Jadi asalnya kalau VX sini 10 mana mana tempat v x ini adalah 10. Ingat, itu penting. Eh. Yes. Kerana dia tidak mempengaruhi oleh graviti g. Sebab itulah kalau kamu tengok arrow dia ni sentiasa sama panjang. Jadi kalau kita ada, kalau saya boleh ambil sini eh. Kalau kita ada v v ni kita resolve kepada vx v ni kita resolve kepada vy yang berubah cuma vy sahaja. Cuba kamu tengok vy asalnya panjang. Bila nak naik sikit, dia sudah pendek, makin pendek. Dan pada kedudukan sini, Vy is equal to 0. Ingat dia, pada kedudukan kat sini, dia cuma ada arah Vx sahaja. Dan nah, Vx sama tempat di mana-mana dalam projectile motion. So, maksudnya Vx tak berubah, Vy sahaja berubah kerana apa? Dia dipengaruhi oleh graviti G. Ingat, Iaitu jasad bila dia sudah mula naik, VY itu semakin berkurang dan bila dia turun, VY itu berubah arah. Kalau dia naik, VY semestinya ke atas kan? Dan VY itu semakin ke bawah, dia semakin panjang. Maksudnya dia semakin, VY itu semakin meningkat. Kerana apa? Dia dipucukkan oleh graviti G iaitu 9.81 meter per second square. Itu dia punya ni Okay. Okay. Kita kena faham yang tu dulu. Okey. Jadi macam saya katakan tadi tiga benda time of flight. Okey. Untuk membincangkan time of flight, kamu kena faham Okay, jasad ya, katelah katalah jasad itu berada pada satu ketinggian. So, this is katalah ground surface. Saya ambil dua dua situasi. Satu jasad ini saya lepaskan daripada atas turun ke bawah. Okay, so saya kira masa katalah untuk dari atas ke bawah T1. Satu so, lagi jasad ini yang sama kita lontar dalam bentuk macam projectile dia jatuh ke bawah. Okay. Di sisi T2. Masa yang diambil untuk jatuh ke bawah ni sama. Di sisi T2. Eh. Kita dapati masanya sama. Jadi kalau dalam nak mencari time of flight kat sini daripada dia sini pergi ke sini kamu tak Ya, yeah, first kalau keadaan biasa kamu kena jam lah berapa masa dia ambil. Tetapi dalam kes pengiraan, kita boleh ambil masa dia, kita anggap jasa ini apa? Setelah kata telah sampai kat tengah ya. Ni kat sini, jasa ini kita consider arah Y saja. Dia naik dan dia turun. Sampai ke bawah, sampai dekat sini. Katalah masanya, katalah T1. Sama dengan masa dia pada arah sini. Katalah T2. T2. Itu dia punya sama ya. Kos kes yang ni tadilah pada sini arah lurus ke ataupun arah time macam ni dia T dia adalah sama. So dalam dalam keadaan macam ni untuk mengira time of flight kita ada tiga persamaan tadi kan V is equal to U plus sorry kita dah tukar tadi kan bukan plus ha? Kita tengok tadi kalau kita salin balik V is equal to U minus GT V square U square minus 2GS and S is equal to UT minus half GT square kita dah tiga persamaan yang ni jadi nak mencari time of flight kita cari ada tilah mungkin guna persamaan ni ataupun guna persamaan ni tetapi kalau untuk mencari time of flight biasanya rumus ini yang kita pakai ini sebenarnya saya uh, pengalaman lah kalau kita tengok saya biasa dia akan guna rumus yang ini. Kerana dalam soalan dia akan bagi nilai S. Okey, dia naik ke atas katalah berapa, dia akan bagi nilai S. Okey. Kalau dia tak bagi pun tak apa. Kerana apa? S itu displacement. Kerana dia naik dan dia turun. Jadi S dia berapa total displacement? S naik katalah S1. S turun dia S2 tapi dia turun. Kita kena buat negatif. Automatik S ini adalah sama dengan kosong. Okey, UT. Biasanya dalam exam dia akan bagi nilai U kecuali dia nak cari lah. Okey, satu lagi ya. Eh. Biasa oleh kerana kita consider arah Y sahaja. Dia naik dia turun. Semua ni kita consider Y Y sahaja. Okey. Dia akan bagi U kamu kena resolve kepada Y lah. U Y berapa? Okey, T kita nak cari minus half G constant Pakai 9.81 dan kita nak Cari T dan kita boleh cari lagi Kat sini Ingat ya kalau time of flight Horizontal range Horizontal range ni yang ni lah Dia nak cari jarak kat sini Okay Dia nak cari jarak di sini Daripada sini ke sini Ini berasal daripada Kita ada rumus apa Halaju, V ataupun speed Jarak per masa Jarak ni adalah kita ambil R lah, R over T. Jadi nak cari R sebenarnya R is equal to V time T, V time T. T kita biasanya dalam soalan, ini soalan yang kedua. Daripada jawapan soalan pertama T ni kamu dah cari, boleh masuk ke dalam sini. V, uh, ini V, um, uh, sorry, mana uh, tadi? Okey. Untuk yang range, okey. Untuk yang range tadi, dia merujuk kepada uh, V is equal to, sorry. R kan, uh, sorry V kan. Nah, jadi kalau kita nak dapatkan R merujuk kepada VT. T ni kita dah dapat daripada jawapan yang pertama, time of flight. So uh, V macam mana? V, v ni because R ini R X kita consider kepada Vx sahaja. Dan Vx kita dah declare tadi di mana saja adalah sama. So kita leraikan sajalah kat sini. Vx ni sama dengan berapa. Okay. Katakanlah sini dia bagi sini nilai V. Kita resolve kepada Vx. Ah, ha? Kita resolve. So ganti kat sini lah nanti. Okay. Yang kedua. Velocity just before hit the ground. Yang ketiga. Yang biasa ditanya. Macam mana? Okay. So katalah sebelum, katalah sampai kat sini ya. Sebelum dia mencecah tanah ni, dia ada nilai V. Yang ni dia nak cari. Macam mana nak cari nilai V? Kita guna segitiga kat sini. Sini adalah Y ya. Y. Sini adalah Vx. Sini adalah VY. Jadi kalau saya besarkan, untuk cari V kat sini ya. Kita perlu ada. Okay. Kita perlu ada sini Vx. Dan kita perlu ada V Y kat sini. Katalah sini V Y. So dia 90 degree. So nak cari V kita boleh guna Pythagoras iaitu V kat sini adalah square root 2 V Y square plus V X square. So boleh cari nilai V. So ini adalah tiga benda. Nanti bila kamu kena buat banyak latihan lah. Nah, kemudian soalan-soalan itu dia settle ataupun nak mencari tiga benda ni. Ha? Dan lain, lain benda tu boleh dapat, boleh dah dapat tiga benda ni kita boleh cari lah. Ini yang biasa di soalan exam. Okey, jangan kamu kata ini saja ya. Ini biasanya daripada pengalaman saya lah. Okey, first nak cari time of flight. Time of flight kita guna paksi Y sahaja. Iaitu kita guna rumus SY is equal to UYT minus half GT square. Ini tak semisinya tapi Biasa kita boleh pakai yang ni. Horizontal range, nak cari range kat sini, kita rujuk kepada rumus R is equal to VT. V kat sini because dia arah X, so ini VX. Dan VX dia tetap senang, tak berubah. And velocity just before the diagram, seperti yang saya cerita kat sini lah. So ini adalah dia punya asas yang bagaimana kita nak, kita lepas ni ada satu contoh kita akan tengok. ya. Okay. Okay, ini sudah tadi. Ha, ni kalau kita tengok tadi ya, uh, mungkin soalan dia bagilah bentuk macam ni ya, dia bukan, dia macam apa, separuh kan projectile tadi, dia mula kat sini. So, masa kat sini pun sama juga, tapi masa kat sini dia cuma ada VX saja. Pada masa ni dia sudah ada VX dan dia sudah ada VY. Pada masa ni katalah sejurus mencecah pembangkang tanah sama juga. Dia ada V, dia ada VX, dan dia juga ada we Sama juga macam kes penyelesaian tadi. Tu bukan tulah dan tiga benda ni lah yang dia nak cari. Jadi kalau time of flight masa ni kita consider arah y saja. Macam tadi juga. Horizontal range ini dia nak cari r kita. Velocity just before ha, biasa kita pakai rumus tadi lah. Kita perlu cari Vy final buat V X square. Jadi benar ni dalam tutorial sebelum ni kita dah banyak bincang lah dalam soalan. Eh? bagaimana kita nak selesaikan. Okey. Jadi saya rasa uh, sebelum uh, okay okey ada satu soalan. ya okay. sebelum kita habis, okey kita tengok yang ni ya. Uh, so ini next ingat soalan pasir juga ya. Uh, and I just standing at 48 uh, high shoot narrow angle. Okey, saya rasa uh, lebih jelas kalau kita lukis rajah ni. Uh, so lagi senang eh, katalah saya lukis rajah di bawah sini eh. Uh, dia berada pada pada ketinggian 48. Okay. 48 meter. So dalam hati-hatilah kalau dia bagi dalam unit-unit yang bukan SI tu kena buka. So ni sis tak ada masalah 48 meter and shoot arrow angle. So dia akan, okay ada arrow tu dia Okay, angle dia tu. Kalau ada angle maksudnya dia dia uh, projectile kan yang dia ada arrow. Arrow kat sini dia punya angle kat sini 30. So bila kita lukis boleh nampak ya. Eh? And dia punya value dia tu berapa? 18 ya. Eh? 18 meter per uh, second. Ini angle dia. Apa lagi dia bagi? Itu saja. Okay, selesai. Direction arrow is in the air. So maksudnya dalam soalan sini dia nak mencari masa yang diambil untuk arrow itu okey arrow itu daripada sini dia naik and dia turun balik ke bawah berapakah masa yang diambil so macam saya katakan tadi kalau arrow tak di masa tu dia merujuk kepada ya kita ada tiga rumus tadi lah masih lagi menggunakan rumus v is equal to u minus gt s is equal to ut minus half gt square and v square is equal to u square minus 2g s. Masa lagi kita guna tiga rumus ni. Kita sesuaikan lah mana satu rumus sesuai. So, kalau nak cari time of flight, okay, macam case ini saya katakan tadi, saya rujuk kepada persamaan yang ini. Because mengapa kita guna persamaan ini? Okay, biasa kita ada u, kita ada t, kita nak cari t, nah kita nak dia bagi s, G dalam masalah 9.81 S ni adalah kat sini kan tinggi. Jadi kita nak cari T kita consider seumpama so jasa ini apa? Dia naik kat sini lepas tu dia turun and dia turun lagi. Jadi total displacement dia mana? Kat telah sini S1 naik positif. Di sini turun eh S2 tu dah turun ke bawah, S3 pun turun. Jadi total displacement kalau kita guna rumus yang ini total displacement dia katalah S1 tambah S2 tambah S3. Jadi S1 kita berapa? Tapi dia naik pada paras ni sama ya. Ha, jadi yang ni cuma yang ni naik, yang ni turun. So kita boleh cancel lah yang ni. Yang cuma ada S3. S3 daripada mana? Sini ke sini iaitu berapa? 48. Dan dia ke bawah, ke bawah. So kamu kena letak S3 ni negatif 48. Okay. And UT initial, ha, dia bagi 80. Tapi kita consider arah, eh, arah Y saja ya. So, ini merujuk kepada UY. So, resolve. Kat sini 80 tu kepada arah V, sorry, UY. So, 80 sin 30. So, this is 18 sin 30. Okay. This is U. T kita mau cari minus half G 9.81 and kita nak cari T square. Jadi, kalau kita, ah, di sini kita kena pakai quadratic lah. So, kalau like exam tu boleh pakai calculator. So, terus kamu boleh dapat ah, di sini kalau kita pakai calculator, this is T, T, this is uh, 9.81 okay, divided by 2. Kalau kita pakai quadratic equation, so, kita sini T eh, ni saya cepatkan ya. Terus dapat saja sini T is one, two, three, four. This is nine point two. Eh, tapi kamu cek nanti lah. Nah, ini mau contoh pensayan. Eh, Kau yang penting kamu tahu guna rumus ni daripada situasi soalan yang dia bagi. Eh, nine point nine point two second. This is time of flight daripada atas turun ke bawah. Kita guna arah y saja. Okay, horizontal range. Macam saya katakan tadi, bila kita dah dapat time t, dia akan tanya horizontal range. Horizontal range ni daripada sini ke sini lah berapa dia punya R dia? Sekali lagi kita pakai V T. Dan T kita dah kira tadi. Apa tadi? 9.2. Ini 9.2. V kita because range ini adalah arah X. So kita ingat kalau range, horizontal range merujuk kepada Vx. Dan Vx sentiasa constant. Tidak berubah. Iaitu V80 sini kita resolve ke sini Vx iaitu berapa? 80 cos 30. So masukkan sini V kat sini adalah 18 cos 30. So 18 cos 30 tan 9.2 ni just kamu kira saja ya. So R kat sini S cos 30 80 tan 9.2 second. So this is 3637.4 meter. So inilah jawapan dia ya. Nah, ini saya bagi ni ya. Cuma kalau saya nak uh, nyatakan sekali lagi, okay, dalam kes ini uh, kamu kena tahu okay, sorry, uh, menggunakan apa? Uh, bagaimana dalam soalan sini dia gunakan memilih plus persamaan pertama tu dia guna S Y T minus half G T square okay. Lepas tu dia guna persamaan uh, range itu rx is equal to vxt. Okay. So bagaimana because dalam curriculum spe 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 uh, specification first kamu kena tahu type of motion and next kamu kena tahu penggunaan rumus ini. Tiga. Alright. So jadi uh, apa yang kita bincang pada malam ini adalah jadi kita ulang baliklah refresh balik. Okay. Uh, ini penting ya. Uh, kamu kena betul-betul faham macam saya cakap awal tadi in, bab ini antara banyak markah yang akan ditanya dalam exam so kena betul-betul mahir lah okay, penggunaan actually rumus ni this is half 80 square silap kat sini dan uh, tiga rumus ni lah faham. jadi satu jam ni hampir satu jam kalau kita dah tengok ni kita dah refresh balik uh, untuk chapter 2 Okay, nanti uh, besok uh, saya akan bagi masa kelas Uh, saya akan bagi tugasan kepada kamu untuk kamu selesaikan okay. uh, macam apa yang kita bincang pada malam ini. And the next class kita akan pergi kepada satu tajuk lagi yang paling banyak sekali dalam disoal ala exam. Eh. Saya ingat chapter wave nanti. Eh. So apa-apa nanti saya akan bagi tahu dekat grup nanti. Jadi saya rasa uh, itu saja untuk sesi. Uh, pada malam ini sekali lagi saya ucapkan uh, terima kasih kerana sudi untuk hadir sama-sama ya. Saya ingat semua dah tulis nama dekat kehadiran bukti kehadiran untuk uh, sesi pada malam ini. Okay, jadi kalau tak ada apa-apa saya rasa uh, di sini saja perjumpaan kita. Uh, besok ya saya akan bagi tugasan. Uh, untuk apa soalan berkaitan apa yang kita sudah bincang pada malam ini. So itu saja. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.